Parrot. Parrot. Papağan. Papağan. Crocodile. Crocodile. Timsah. Timsah. Dolphin. Dolphin. Yunus balığı. Yunus balığı. Cow. Cow. İnek. İnek. Dog. Dog. Köpek. Köpek. Lion. Lion. Aslan. Aslan. Cat. Cat. Kedi. Kedi. Rabbit. Rabbit. Tavşan. Tavşan. Elephant. Elephant. Fil. Fil. Monkey. Monkey. Maymun. Maymun. Horse. Horse. At. At. Wolf. Wolf. Kurt. Kurt. Squirrel. Squirrel. Sincap. Sincap. Penguin. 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 Sheep. Sheep. Koyun. Koyun. Bear. Bear.
Ayı. Ayı. Tiger. Tiger. Kaplan. Kaplan. Zebra. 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 Camel. Camel. Deve. Deve. Deer. Deer. Geyik. Geyik. Eagle. Eagle. Kartal. Kartal. Kangaroo. Kangaroo. Kanguru. Kanguru. Snake. Snake. Yılan. Yılan. Chicken. Chicken. Tavuk. Tavuk.